السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلاة السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم ذكرني ما أنسيت من القرآن الكريم وما نسيت من الأحاديث النبوية وعلمني ما جهلت منهما يا ذا الجلال والإكرام أما بعد Tuan Imam, Tuan Pengurusi Kepada Masjid Ali-Ali datang Kuasa Tuan-tuan, Puan-Puan, Sinan Jemaah yang dikasih sekalian Jadi Alhamdulillah Syukur yang tidak teringganya kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala Di atas limpah kurnia, nikmat yang terlalu banyak Yang tidak kepada kita Selamat dan salam ke atas Nabi Muhammad Nabi Muhammad SAW, ahli keluarga baginda Para sahabat Serta orang-orang yang mengikuti mereka sehinggalah ke hari kiamat Tuan-tuan, Puan-Puan, Sinan Jemaah yang dikasih sekalian jadi alhamdulillah Allah masih lagi beri kesempatan pada kita untuk terus berada dalam majlis yang sangat berkat sangat dirahmati oleh Allah Subhanahu taala sehingga kan Allah Subhanahu taala hantar para malaikat malaikat itu kerjanya tugasnya hanya mencari majlis-majlis yang seperti ini majlis-majlis zikir majlis-majlis ilmu yang mem Mengingati Allah subhanahu wa ta'ala Dan kerja mereka membawa rahmat Mereka itu menebarkan sayapnya Dan bersusun-susun hingga ke langit Kerana Tanda mereka itu redha Suka dengan majlis ini Jadi mudah-mudahan Majlis kita ini akan sentiasa dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dari mula hingga ke, hingga ke akhirnya Dan apa yang kita dengar Apa yang kita dapat itu Seboleh-bolehnya kita amalkan dan kita sampaikan Kerana ilmu itu ialah Apa yang kita ingat Apa yang kita hafal Dan apa yang kita amal Dan kita ikhlaskan amalan itu Itulah ilmu yang sebenar Kalau hanya dapat setakat tahu sahaja Maka Kekallah ia hanya sebagai teori semata-mata Yang ada di atas kertas Baik Tuan-tuan dan puan, puan, pada malam ini kita sambung lagi kitab kita Kitab Matlaul Badrain wa Majmaul Bahrain. Kita sampai ke Kitabul Atimah. Maka surat 87 tuan-tuan dan puan, puan, di bawah tu Kitabul Atimah. Kitab itu ialah sesuatu yang merangkul, merangkum. Dirangkul apa? Dirangkul ilmu. Tu kitab. Atimah itu daripada ta'am ta'amun jamak dia pluralnya ataima ta'amun ta'amani ataima ini jamak dia panggil jamak taksir ini maksudnya makanan makanan kitab makanan makanan ha itu baik ini kitab pada menyatakan barang yang halal dan yang haram daripada makanan jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, kita sebagai orang Islam ini wajib mencari yang halal ini seperti yang diperintah oleh eh, disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul halali fardhatun ala kulli muslim menuntut mencari yang halal itu adalah wajib kepada setiap orang Islam kenapa kerana daging yang tumbuh daripada makanan-makanan yang haram maka nerakalah yang lebih layak baginya seperti yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih semua daging yang tumbuh daripada yang haram maka nerakalah yang paling layak buatnya dan sabda nabi SAW lagi la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram jasad yang diberi makan dengan makanan yang haram maka dia tidak masuk syurga kenapa tuan-tuan dan puan-puan bila kita makan dia jadi darah dia jadi daging jadi tubuh jadi tulang membesar dan darah itu pergi ke otak kita pergi ke hati kita dan ke seluruh tubuh badan kita akhir sekali hati kita akan jadi keras hati kita akan jadi hitam bila hati kita keras kita jauh daripada kebenaran kita payah nak dengar nasihat payah nak berubah akhir-akhir sekali Ha, itu dia. Masuk neraka lah. Akhir-akhir sekali, masuk neraka. Sebab itu pentingnya kitab ini. Ya, kitab Al-Ata'imah ini. Ya. Baik. Yang perlu kita jaga, yang pertama, daripada kehalalannya, kita tak ambil barang orang, tak curi, tak tak rasuah, tak pecah amanah. Yang kedua, pastikan ianya halal dari sudut syarak dari segi apa? Makanan itu Apakah makanan yang halal? Binatang yang kita makan itu Binatang yang halal Apakah dia semelih menurut syarak? Kalau minuman, minuman yang halal Bukan narak Dan sebagainya Jadi kita kena jaga dari sudut itu Halal daripada sudut Najis tidak najisnya Ya, Yang najis haram Itu semua akan menggelapkan hati kita kerana hati itu ditempa oleh makanan uh, Rasanya sebelum kita masuk ke inti Saya nak buat mukaddimah sikit Pengenalan tentang prinsip-prinsip Bagaimanakah penerimaan uh, halal-haram Yang kita pegang Terutamanya dalam konteks mazhab syafi'i jadi tuan-tuan dan puan-puan ada tiga prinsip utama eh. Yang pertama sekali Semua binatang yang orang Arab Selera Kena dengan liur dia Nak rasa, rasa nak makan Waktu dalam keadaan yang tidak terdesak Bukan keadaan darurat ya? ha, Kalau keadaan banjir, kemarau teruk dan sebagainya ha, ya, Itu yang katanya uh, Lembu hanyut pun mereka makan Ceritanya ya? Pasal apa? Ha, itu bukan dalam keadaan yang biasa dalam keadaan jadi orang Arab apabila dia selera binatang itu maka halal lah cara umumnya ya orang Arab di mana bila di zaman Nabi SAW kecuali ada dalil yang mengharamkan ya baik right. ada juga orang Arab selera tapi ada dalil yang mengharamkan seperti apa keldai? Keldai ni orang Arab makan di, para sahabat dulu pun makan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi Nabi haramkan sewaktu peperangan Khaibar. Nah. Ha. Baik. Jadi termasuk dalam bab ini dia kata yang pertama kullu hayawanin la ya'ishu illa fil bahr. Semua binatang kecil yang hidup di laut. Dia tidak hidup kecuali di laut. Ha, kalau dalam ayat ini. Ya. Ha. Maka Ikan berserta dengan semua jenisnya Dan namanya Halal Kerana orang Arab selera ya, ha? Orang Arab selera Hatta ikan paus Boleh makan hmm? Ada Satu ketika uh, Tentera Islam Yang dipimpin oleh Abu Umbaidah Ibn Jarrah Mereka keluar dan mereka jumpa ikan besar yang tersadai Mereka makan ikan tu Selama 20 hari kalau tidak silap Dan mereka keringkan Bawa balik ke Madinah Tanya pada Nabi SAW Nabi kata ada lagi tak? Ada Bagi sikit Nabi makan Nabi pun makan Baik Ikan eh ha. Tak kira lah Uh, ikan itu mati sendiri ke uh, jangan beracun sudah hmm. tapi kalau mazhab Hanafi dia kena tangkap ikan tu kalau ikan main timbul dah kembung tu tak boleh kita pun kalau dah busuk buruk dan sebagainya tak boleh juga hmm. jadinya semua apa saja rupa apa pun boleh dia makan ini berdasarkan kepada apa kepada حديث يعني روايه كان علي ابو هريره رضي الله عنه سال رجل سال رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله انا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء فان توضأنا به عطشنا أفأ أفأ من, من من ماء البحر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والطهور ماؤه الحل ميتته Ada seorang bertanya kepada Nabi SAW, kami berlayar di lautan dan kami membawa air yang sedikit. Apakah uh, kalau kami berwuduk menggunakan air itu, kami akan dahaga, artinya habis dengan wuduk saja. Apakah boleh kami berwuduk dengan air laut? Itu pertanyaannya. Nabi SAW jawab, laut airnya suci dan bangkainya halal. Halal bangkainya. Nah, itu dijawab oleh Nabi SAW. Artinya ditangkap atau tidak ditangkap, maka halal. Dan berdasarkan kepada surah Al-Ma'idah, ayat 96, A'udzubillahiminasyantanirwajim, Uhillalakum sayudul bahri wa ta'amuh. Dihalalkan kepada kamu buruan laut dan makanannya. Makanan ini ialah uh, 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 yang yang timbul, yang mati sendiri. Ya, eh? yang mati sendiri. Ikan misalnya. Dan termasuk juga dalam kategori ini al-an'am, iaitu binatang-binatang ternakan. Uh, termasuk uh, unta, lembu, kambing, kerbau, kuda pun masuk. Dan Semua binatang yang orang Arab Geli nak makan Tak ada selera dia ya? Di zaman Nabi SAW haram Seperti apa? Binatang serangga Kalhasyarat ya? Kalhasyarat Kecuali ada dalil syarak yang menghalalkan. Ha, dia binatang, hodoh Rupanya, rupanya lah kalau itu Sebenarnya bukan uh, uh, Yang tepatnya ialah orang Arab tak apa-apa selera Tak minat ni, minatang ni Tapi ada dalih syarak yang Menghalalkan ha, Boleh, nanti ada ada sebut Antaranya ialah dhab Dhab, eh? benda awak bewak padang pasir ha, Tengok rupanya Allah Tuan-tuan selera ke agak-agak usah ha, Selera, kalau itu boleh makan Tak boleh eh Kawan-kawan ha, saya makan kat dia buat sambal. Kita makan dalam dulang sama-sama. Saya duduk sebelah sini, dia duduk sebelah sana. Dia letak, saya tak benarkan dia letak tengah. Jangan letak tengah, letak tepi dia. Siapa nak makan letak tepi. Dia letak kat tepi tu pun saya tak selera dah. Apatah lagi nak ambil suap. Baik. Tapi ada dalih yang mengharuskan iaitu Saidina Khalid Ibn Walid pernah makan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nabi tidak kata apa-apa maksudnya nabi nabi ini ada ada sifat-sifat yang wajib sidik amanah tabligh fatanah tabligh itu menyampaikan baginda wajib sampaikan hukum hakam artinya kalau perkara itu haram maka nabi tidak akan diam kalau nabi diam nabi tengok saja itu tandanya halal lah perkara itu ya bolehlah maksudnya ha, itu dia panggil takrir takrir ya hadis ataupun as sunnah kullu ma udhifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fa'lin fa aw taqririn semua yang dinisbahkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam mula daripada percakapannya perbuatannya dan diamnya diam ini maksud tuan-tuan dan puan-puan ialah perakuan nabi bila nabi diam nabi tak tegur maka nabi perakukan perkara itu adalah betul kita boleh ambil hukum daripada diam nabi sallallahu alaihi wasallam tu ya eh? Ha. Uh, bagal apa cerita bagal? Bagal. Bagal haram eh. Bagal haram. Kerana dia anak kaldai. Hmm, campur dengan kuda. Bila haram ini bercampur dengan yang halal, begitu maka dikuatkan belah haramnya, maka bagal hukumnya haram. Baik. Bagal ni tuan-tuan kenal? Kalau tak kenal, tekanlah dalam Google. Sekarang ni mudah je. luka mau bagal ni mu al mabda utsani eh ha, ini prinsip yang kedua diharamkan semua binatang buas yang mempunyai taring yaftarisu bihi yang dia memburu dengan itu artinya dia menangkap ke dia menyiat ke seperti apa dia kata seperti anjing babi apa ni beruang serigala dan sebagainya Uh, tetapi dubuk sini panggil dubuk-dubuk dubuk ni uh, haina minatah mengilai ketawa tu ha uh, tuan-tuan tengok filem The Lion King filem animasi kartun The Lion King mula kartun uh, pecah office box uh, office box 1000 1000 juta dengan kutipan dia mula-mula lama dulu The Lion King ada hak binatang ketawa tak? Lah, lawan dengan singa tu Jadi, kalau dia ramai-ramai singa takut ha, apa hukumnya halal halal kenapa dia ada taring tapi taring dia lemah tak kuat ha, tak sampai orang kata boleh mengoyak-ngoyakkan mangsa Ini berdasarkan kepada apa? Kepada hadis uh, yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Ammar dia bertanya kepada Jabir radhiyallahu anhu adzubu saydun hiya dubu itu perburuan ke yang boleh kita makan qala na'am maka Jabir radhiyallahu anhu kata boleh qala qultu akuluhu kemudian aku tanya lagi aku makan qala na'am qala qultu lahu dan dia kata lagi tanya lagi kepada Jabir Aqalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am. Apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut tentang dobok ni? Jabir kata, ya. Jadi dobok um, tu boleh. Dan diharamkan semua burung-burung yang ada uh, kuku yang mencengkam menyambar. Eh? Seperti helang, uh, sewa dan sebagainya. Seperti yang disebut oleh Nabi SAW Naha an kulli bin minas siba Nabi SAW melarang makan daripada apa? semua yang mempunyai taring Daripada minatam buas Baik Prinsip yang ketiga Yuharramu kullu hayawanin nadi baqatlu ha diharamkan semua binatang yang disunatkan kita bunuh seperti apa dia kata kahayatin seperti ular wa aqrabin seperti kala jengking wa ghorabin seperti juga uh, gagak wa hidaatin helang wa fa'rin tikus dan semua perkara binatang yang sabit bahaya dia Maka sunat kita bunuh. Lipan tu kalau kita jumpa, jangan kita uh, sian, sayang dan sebagainya. Sunat kita bunuh. Apa um, apatah lagi yang disebut secara nasnya, ada lima. Yang disebut oleh Nabi SAW, dia panggil Al-Fawasiq. Artinya binatang-binatang yang fasiq. Binatang-binatang yang berbahaya. Eh? Bahaya terhadap manusia. Uh, yang tidak disebut tadi, tak ada di sini. Ialah uh, Al-Kalbul Anjing yang menggigit. Kalau anjing yang tak gigit, jangan tak di tak suruh bunuh pun anjing yang menggigit bahaya eh hmm. baik kecuali dia kata halatul darurah ha ni darurat eh maka bolehlah ambil sekadarnya ad-daruratu tuqaddar biqadariha ambil kaedah tu ya ad-daruratu tubihul mahdhurat perkara yang darurat mengharuskan kita buat perkara yang diharamkan yang tidak dibenarkan yang dilarang dan ad-daruratu ad-daruratu tuqaddar biqadariha darurat tengoklah keadaan dia jangan orang kata Mentang-mentang boleh makan babi waktu itu makan kenyang-kenyang puah-puah buat barbecue dan sebagainya simpan bekal lagi ha, misalnya ada sekadar-kadarnya saja untuk meneruskan hidup jangan mati ya jangan mati kerana nyawa kita ni sangat mulia ya runtuh Kaabah itu pun masih mulia lagi nyawa manusia baik dan diharamkan semua serangga yang kita sebut tadi dan diharamkan semua yang beracun dan memudaratkan badan dan semua yang najis eh. dihalakan uh, burung ayam Nah, uh, burung ni pun tengok juga eh. Burung burung tu burung yang satu tidak menyambar, tidak macam melang memburu mangsa dia kemudian eh, semua burung yang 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 dia minum tidak bernafas dia minum tidak bernafas artinya dia ambil kita tengok burung pipit ke burung pipit minum macam mana burung berbah ke dia cedok dengan paruh dia ha, dia tidak bernafas dan dia tidak menyedut maka halal ya yeah. Cuma burung kakak tua haram. Ha, merak haram. Burung layang-layang haram. Kelawar haram. Dan ada ada akan disebutkan dalam kitab ini insya-Allah. Itu sebagai mukadimah dia untuk bagi mudah tuan-tuan uh, tangkap. Baik. Bermula. Uh, ada orang tanya. Aa, ada orang tanya kenapa Leo orang Arab ni menjadi dia diambil kira dalam penentuan halal dan haram. Kenapa tidak dikira Leo Melayu? <laughs> Karena kita orang Melayu. Ah ni dia panggil aliran fiqh Malaysia ataupun fiqh Malaysia. Ada ya? Eh? Ada seorang pensyarah saya pun memang beliau antara orang yang memperjuangkan ini fiqh Malaysia. Jadi diambil kira. Ha, dia ambil kira uh, Leo orang Melayu, kenapa Leo orang Arab Leo orang Arab ni yang pertamanya uh, Nabi SAW Orang Arab Dan Al-Quran itu diturunkan kepada Kepada Nabi SAW Dan juga kepada orang Arab pada waktu itu ha, Maka Mereka diambil aktibar Artinya boleh dibuat panduan Untuk itu Kerana Islam itu sebenarnya Asalnya diturunkan kepada orang Arab Bermula binatang laut yang tiada hidup di dalam Melainkan aish mazbuh jua Lagi tiada padanya racun halal dimakannya Barang rupa ada ia Jika atas rupa anjing atau babi sekalipun Saya kira ada yang jatuh dalam kitab ini Mudah-mudahan yang betulnya di dalam daratan Ataupun di daratan Ini kata apa? Dia kata binatang laut yang tiada hidup di dalam Maksudnya di dalam daratan Ataupun di atas daratan Ataupun kita kata di daratan sahaja Mudah-mudahan yang betulnya begitu Kerana kalau tidak pun kita tidak boleh faham Melainkan Aish Mazbuh Artinya binatang itu dia hanya hidup dalam air sahaja Dia tidak boleh hidup atas darat Kalau dia hidup atas darat Maka dia hanya setakat Status kehidupan dia itu bukan status yang kekal Bukan hayat mustaqarrah Cuma dia panggil Aish mazbuh saja Aish ni hidup Mazbuh ni sembelih Kehidupan sesuatu yang dia sembelih Berapa lama dia boleh tahan Sekejap ya tak Kita sembelih ayam Berapa minit dia boleh tahan Artinya sekejap Dia boleh duduk atas darat Dia boleh naik atas darat Tapi sekejap je sebenarnya Bukan habitat dia Habitat dia sebenarnya dalam air Maka kalau dia boleh naik atas darat Artinya dia boleh bertahan atas darat Hanya sekejap maka tak apa. Halal. Eh? Ha? Dia kata halal. Walau apa namanya, walau apa bentuk sekalipun. Ha, Walaupun dia kata ni anjing laut, ni babi laut. Ular air. Oh, saya ular pula. <laughs> Ada orang buat status Facebook dia. Yang orang tembak dia punya ambil screen, uh, ambil screen, Let's shoot screen tu. Uh, dia kata dia pergi pasar, dia tengok ada orang jual ular. Dia tak tahu itu belut sebenarnya. Belut. Dia ingat orang Melayu sudah makan ular. Baik. Ah ha, itu dia. Ha. kalau dia tidak beracun, maka dia halal, halal. Tak kira dalam bentuk apa ha. dalam bentuk panjang, Hi, melengkar. aje. Apa dia belut misalnya. Ha, boleh halal. Ha. Lepas macam-macam lah. Bentuk tak? Cuma kalau kita angkat naik ke darat, ikan-ikan paya, ikan-ikan darat ni memang dia boleh bertahan lama. Ikan keli ke, ikan haruan ke. nah Dia duduk lama juga. Baik. Syaratnya? Tidak beracun. Ah, ha, tengok, dia duduk bertahan tak dalam, dalam air. Kalau penguin Penguin Dia duduk atas darat tak? Dia kadang-kadang ada yang memang boleh duduk dalam air dan atas darat Kerana dia ada paru-paru Dia ada paru-paru Dan ada juga boleh bertahan lama atas darat Lama juga Tapi dia bukan dengan paru-paru dia boleh simpan air dalam insang dia. Ha, jadi, dia boleh makan. Ha, tengok waktu tu, Ustaz. Apa dia boleh bertahan? Dia memang hidup atas darat? Ataupun dia hanya bertahan sekejap? Ha. Maka haram memakan binatang yang hidup pada dua negeri. Dua negeri maksudnya laut. Ya, laut dan pada darat. Seperti ketam batu. Ketam batu, tuan-tuan dan puan-puan. Haram. -puan. Eh? Uh. Kita uh, sewaktu so di Karachi dulu musim-musim panas, kita akan pergi cari ketam di tepi uh, tepi laut. Di satu tempat namanya Mauripur. Kita pergi situ. Bila air surut dalam pukul tiga, kita turun bawa tombak. Kita buat tombak daripada besi dawai tikam. Berguni-guni dapat Ketam Kerana orang Pakistan dia tak makan Orang Pakistan ni dia bermazhab Hanafi Orang bermazhab Hanafi ni Ikan sahaja yang boleh dia makan Itu pun ikan yang diburu Dia tangkap ha. Jadinya ketam dia tak makan Udang dia tak makan Menyebabkan ketam udang ni murah Murah eh? ha. Singgit boleh dapat 12 ekor Singgit 12 ekor. 12 ketul tu ketam biru tu. sini. Ah, itulah dia. Kita cari makan sampai sakit perut. Walaupun ketam itu dia lama sebenarnya hidup. Kalau ketam selain ketam ketam nipah tak? Ketam nipah ke ketam apa lagi ketam bakau ke, dia lama boleh bertahan atas darat. Tapi apakah dia boleh bertahan atas darat itu Dia memang hidup atas darat Dia tidak hidup atas darat Dia hidup dalam air Cuma dia boleh bertahan lama, agak lama Bila kadang-kadang tu sampai berhari-hari saya tengok Saya bawa balik juga Letak kat sing Tengok tiga hari hidup lagi Bagi saya memang saya tak selera nak makan Tapi dia memang boleh bertahan lama. Untuk beza dia, tengok dia punya kaki dia tu. Kalau ada pengayuh dia tu, dia memang hidup dalam air. Kalau tidak ada pengayuh, dia tajam je biasanya. Kita so, tengok pada ketam batu, maka dia tak boleh makan. Dia memang hidup atas darat. Maka tempat yang kita pergi tu dia berbatu-batu. Kita tengoklah celah batu dalam lubang, bawah batu, tikam. Masih duduk dalam air. Tapi ada seko lagi. Dia ada merah-merah sikit depan dia tu. Besar-besar penumbuk ni. Dia berlari atas darat. Itu memang ketam batu. Ha, ketam batu ni haram. Ketam nipah. Masih. Eh? Boleh dia makan. Dan berkateh. Berkateh ni katak. Hmm? Katak. Dilarang oleh Nabi SAW bunuh katak ni. Ha, dalam satu hadis riwayat An-Nasa'i Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita bunuh katak. Jadi binatang yang dilarang bunuh haram hukumnya. Juga binatang yang disuruh bunuh haram hukumnya. Dan ular air. Ada ular air ni. Tapi dia hidup atas darat ke hidup atas Saya pergi ke pulau Kapas, pulau Ular Kapas Sewa bot Pergi ke tengah laut Kononnya nak mencandat sotong Nampak ular Tengah laut tu, tengah-tengah laut di permukaan Weh kata Uh, ha, ulai Pergi candak-candak dapat seko ha, Dapat seko je Tak padan dengan mabuk Baik. Dan nas-nas. Nas-nas ni duyung, kan duyung tuan-tuan. Ada tak ada, wallahu a'lam. Tapi yang menyerupai menyerupai sikit-sikit rupa tu, kadang-kadang dogong agaknya. Ha. Ya. Jangan tengok dalam kamus. Moden kalau kamus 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 biasa ni nas-nas ni monyet. Ni ikan duyung. Dalam kitab Sabil Muhtadin dia ada cerita. Dia ada sebut sifatkan, tarifkan nas-nas ni. Dia kata berbentuk berwajah manusia dan ada berkaki satu. Kaki ada kaki, satu je kaki dia. dan boleh berkata-kata wallahu aalam. Baik. Cuma kalau kita nak terjemahkan sebagai duyung lah. Dan buaya dan penyu dan barang-barang dan binatang barang-barang tu masuk semua yang terkandung dalam laut lah termasuk binatang-binatang dan binatang yang mempunyai racun seperti buntal dan umpamanya ha. kalau duduk dalam laut tidak naik-naik atas darat tak boleh hidup atas darat tapi dia beracun maka haram dia haram kerana mudarat Dibuang racun boleh lah. ah ha, boleh lah. Tapi lima tahun tu. Lima tahun kursus, lima tahun berlatih untuk buang racun buntal tu. Orang Jepun dia makan, dia buat sushi. Eh. Buat sushi. ah ha, tu. Dia ada pakar dia. Bukan sebarangan orang yang boleh buang. Bertahun-tahun untuk dapatkan kepakaran itu. Maka bolehlah makan buntal tu. Kerana dia haram sebab Allah. Bukan haram zat ni. Kalau dia kata dia boleh hidup atas darat, haram zatnya. Tetapi ni diharamkan kerana mubarak. Ada sebab Allah dia, ada sebab ada sebab kenapa dia diharamkan. Jadi kalau dibuang dia punya itu, boleh dibuang. boleh makan lah. Biji getah. Mabuk. Tuan-tuan makan mabuk. Saya makan tak mabuk. Haa. Pasal apa? Kita buat asarung. Kutik-kutik uh, kutik -kutik, Jemur dulu uh, Jemur dulu 6 hari Lepas tu pecah-pecahkan kulit dia Jemur pula sehari Ambil tumbuk-tumbuk-tumbuk Jangan hancur sangat uh, Lepas tu bubuh air Jangan banyak air tu Uli biar sampai dia agak-agak keluar minyak Bubuh dalam molo kaca Botol kaca tu Tekan rapat-rapat Simpan sebulan Haa uh. Lepas kita akan gulaikan dengan apa itu? ikan darat, ikan sungai, pucuk paku, pucuk ubi, ya, terung, terung telunjuk, terung manggo. Ah ha, itu dia punya ni. Ha, kalau masak dengan perut pun sedap. Dia panggil asarung. Ha, asarung eh, asarung. Buah getah ataupun biji perahlah. Tak biasa dengar, tak biasa dengar. Ha, pergi digantut, pergilah cari kedai asarung. Ha, buat gulai tu, buat pedas-pedas sikit. -pedas Eh? Ada saya simpan sekilo tu. Ha, di rumah ada orang bagi buah purah saya kutip, saya buat. Ha, ada sekilo. Tuan-tuan nak rasa mari rumah saya. Mereka saya masak. Bawa ikan sungai sekali. Ah ha, buah, buah buah jeruk, jeruk-jeruk gitu boleh makan. Jemur-jemur pun sedap. Ha, buah purah tapi getah itu sikit kena hati-hati. Ha, Tuan-tuan eh? ada buah purah Bawa saya. Eh? Ini berdasarkan kepada apa? kepada larangan Allah Subhanahu taala. Wala taqtulu anfusakum. Jangan kamu bunuh diri kamu. Jangan. Kemudian wala tulqu bi aydikum wala tulqu bi aydikum ila tahlukah Jangan kamu campakkan ke dalam lembah kebinasaan dengan tangan-tangan kamu. Jangan mencampakkan diri, mendedahkan diri kita pada bahaya. Jadi tak boleh makan kalau bahaya-bahaya ni. Baik. Uh, haram dimakannya segala yang tersebut kerana kejinya. Ya. Uh, itu antara sebab kenapa diharam, keji. Kerana Allah Subhanahu taala sebut makan yang baik-baik, uhillalakumut <tuhkan> thayyibat. Artinya eh uh, dihalalkan kepada kamu yang baik-baik. Ha. Uh. Dan mudaratnya ataupun dengan sebab mudarat serta ditegahkan pada membunuh akan berkatih ha, sama ada dilarang makan haram itu kerana keji tak elok jijik menjijikkan dua kerana mudarat dan yang ketiganya kerana di larang kita bunuh seperti katak ha, baik. Dan yang keempat dia tak dia disebut dia, sebut, uh, dia tak sebut dalam ayat ini iaitu yang disuruh bunuh tak boleh okay. yang lazim daripadanya hurmahnya ha. bila apa bila dilarang bunuh lazim kesan daripada larangan itu boleh kita istimbatkan hukum haramlah makan maka bunuh tak boleh macam mana kita nak makan nabi larang bunuh ke kita nak makan hidup-hidup <laughs> Macam orang uh, yang uh, orang putih ke saya tengok uh, bizarre food. Uh, Andrew Zimmern Yahudi tu. Ha. Uh. Dia makan sushi, katak besar tu warna hijau, belah ambil jantung dia, tok dalam piring. Jantung tu masih berdegup ke? Dup, dup, dup ambil bubur dalam mulut. Lepas tu minum minum wine. Uh, minum wine. Atau celup dalam wasabi itu. Hidup-hidup. Ya. Yeah? Ah, uh, cari kata